Dia kata apa? Pizera kubok dia. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan pizera kubok, tuan rasa macam mana? Tiap hari surut. Pi tengok kubok ni, merasa orang kan? Eh, risaulah, subhanallah. Tapi ada orang, hantar orang pergi kubok, tak rasa apa. Buat masuk orang masuk dalam kubok, tak rasa apa. Ada orang yang dia buat masuk orang dalam kubok, keluar lagi, orang pi semayang zuhur, dia balik rumah dia. Tak semayang, buat dah. Maksud dia apa? Kubur dah tak ada pengajaran kat dia. Tuan-tuan, Sayyidina Osman menangis kat kubur. Sayyidina Osman menangis. Menangis, teruk-teruk punya menangis. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sampai dikata pada dia, wahai Abu Bakar, orang cerita syurga neraka kamu tak menangis macam ni. Ni pasal apa dekat kubur ni menangis sampai macam ni? Dia kata, tak ingatkan Nabi SAW kata apa. Ni, kubur ni lah permulaan kepada akhirat. Kalau elok dekat sini, eloklah sampai bila-bila. Kalau buruk dekat sini, buruklah sampai bila-bila. Takut tuan, kubur ni takut. Salli Allah Sayyid Muhammad. Nah, sempit, gelap. Nabi sebut, Salli Allah Sayyid Muhammad. Sa'ad, seorang sahabat nama Sa'ad, mati dalam perang Khandaq. Dia syahid dalam perang Khandaq. Ribu malaikat sambut roh dia. Bergegar aras dengan kematian dia. Nabi kata apa? Kalaulah ada orang yang terlepas daripada merasa himpitan kubur, saat dia orang. Tuan-tuan bayang, saat tu dia syahid, bergegar aras, ribu malaikat sambut. Nabi kata apa? Kalau ada orang terlepas daripada merasa himpitan kubur, saat dia orang. Takut tuan-tuan, cerita kubur ni takut. Salih Allah Syed Muhammad. Tapi semua nak kena lalu ni. Bila pergi tengok kubur Allah, Nabi SAW, tempat yang Nabi SAW selalu pergi kubur, Baqi', pergi kubur kan, ziarah kubur. Nescaya apa ni? Dia akan membangkitkan fikiran kamu. So kita buat ibadat banyak sikit. Saksikanlah adegan kiamat dengan hati kamu. Ni bagi rasa ni macam mana keadaan kiamat ni. Berasa macam mana kiamat. Macam nak rasa? Allahumma salli ala Muhammad. Goncangan kiamat, kedahsyatan kiamat sebagainya, berasa bagi dalam hati ni. Kemudian renungkanlah dua golongan, yang satu masuk syurga, satu masuk neraka. Semalam saya baca tajuk tuan-tuan, cerita tentang pandang wajah Allah. Allah seronok lah tuan-tuan. Tahu tak? Ahli syurga ni, nikmat paling besar dalam syurga ialah tengok wajah Allah. Tengok wajah Allah. Dan kita nanti, waktu kita dah masuk syurga nanti, amin, amin kata. Amin. Oh, kata ahli syurga pun tak mau amin ni, kalut lah.